Halo. Hai. Sekejap, kita tunggu orang. Dah start ke mesti? Dah start. Sekejap. Kita start dulu. Okay, saya Yvonne dari Melaka. Sekarang, tapi saya ni ada satu gadis cantik. Cantik lah. Biar dia memperkenalkan diri dia. Okay, saya Siti. Dan saya salah seorang daripada IBO. Dan saya pengguna Aurora Socks. Dia hanya mengguna Aurora Socks. Dia telah mengubah dia punya, adalah perubahan yang terdapat dekat Siti kan? Okay, Siti cakap kan? Okay. Apa yang? Saya dah seminggu pakai Aurora Socks. Dalam masa seminggu tu, saya pula masa tu period. Jadi bila saya pakai tu, saya rasa period saya tak heavy macam dulu. Oh, sebelum tu? Sebelum ni heavy. Oh. Kira banyak lah kan. Berapa hari dia kan? Tu, ambil masa dalam 7 hari lah. 7 hari, okey. Masa saya pakai Aurora Socks ni, dalam 3 hari je. Oh, 3 hari je? 3 hari je. Okay. Dan tak senggugut. Sebelum ni saya senggugut. Oh, tapi pakai Aurora Socks saja. Aurora Socks lepas tu satu malam, dalam satu malam tu dia boleh nampak kesan dia. Oh, Siti pakai berapa jam? Saya pakai dalam satu hari. Tidur dalam 7 jam. Oh, 7 jam. 7 jam. Jadi dalam 7 jam tu saya pakai okeylah. Pakai malam sajalah kan. Malam. Dan selalunya bila saya pakai, sebelum saya pakai, saya akan bangun tengah malam pukul 3. Untuk saya buang air ke ataupun saya akan terjaga. Tapi bila pakai ni saya tak terjaga pun. Lena terus. Lena selesa. Sampai ke pagi. Oh. Silap tak bangun. Bagusnya. Tapi okeylah, memang okey. Memang okey. Ha, dalam masa seminggu dah nampak. Bukan dalam masa seminggu, dalam satu hari je dah memang dah nampak. Satu hari saja kan? Satu hari. Okey, so selain head tu ada apa lagi tak? Rasa Siti dah pakai. Dan bila pakai tu kan? Tak payah pakai selimut. Kau tidur tak payah pakai selimut. Memang badan kita suam-suam. Tak rasa sejuk. Tak rasa sejuk dan tak rasa terlalu panas. Best lah. So, Siti pakai cuma dah pakai berapa lama? Saya dah pakai dalam seminggu lah. Seminggu? Tapi kenapa Siti tiba-tiba rasa nak cuba kita orang punya Aurora Socks? Sebab ada kawan saya suggest lah. Sebab saya kan dulu kerja kilang. Jadi nak lakukan 8 tahun lah. Berdiri lama 12 jam setiap hari. Jadi dia akan efek pada usia kita yang sekarang ni lah. Efek lepas tu, jadi saya ada sakit tumit lah. Oh, sakit tumit. Jadi tak boleh nak beli lama sangat. Jadi saya pakai Aurora Socks ni. Okey lah, selesa sangat. Boleh lah kata berjalan ke mana pergi macam dulu balik. Oh, rasa muda lah. Rasa muda. Tapi sekarang memang muda mah. Tapi memang best lah. Lepas ni, saya nak try Aurora Pants pula. Memang best. Memang best lah sebab ramai lah bagi yang positif. Yang positif ni lah. Positif punya feedback kan? Feedback lepas positive. Pakai Aurora. Jadi saya macam berminat. So saya tu saya try sock dulu. Lepas ni memang best lah. Sudah okay. So you nak try pants lah. Betul. Okay, lepas tu Siti ada tak apa-apa yang nak recommend dekat kawan-kawan atau penonton di luar sana? Saya nak recommendkan kepada kawan-kawan saya, member ataupun yang orang di luar sana, try lah. Kalau pants tu kira mahal, kita try socks dulu. Kalau dah okay socks, kalau macam mana cakap? Maksudnya kalau pakai socks tu ada perubahan yang okay, try pants pula. Pants pula lah kan? Dan boleh try untuk yang produk yang lain lah. Sebenarnya BE pun okay. Sebenarnya BE pun bukan sahaja ada Aurora Socks atau Aurora Pants saja. Dia ada Befeel, Magnific, produk-produk lain lagi lah. Lenkozo lah. Kan? Banyak kan? Banyak. So, selain tu Siti ada apa-apa lagi tak? Nak tambah ke? Tu je kot. Tapi memang best lah. Okay, so setakat sini sajalah kita orang punya perkongsian. Okay, bye. Hi Jess.